Eu oh, Ya ke? Okey, okey, saya tengah saya tengah kerja Ah, uh, jadi korang bila nak start? Budi dah nak dekat kan? Ha, kita boleh start sekarang ke? Boleh. Uh, oh, tapi ada tiga benda kot tahu sumber rujukan dengan kejelasan. Ada aku pun bayar rujukan. aku pula ambil kejelasan. Oh, okey. Okay, let's okay, go. Guys, let's go. Wah, Esok kita pakai jurnal aku kan hari ni? Kita guna artikel dari Kesediaan Guru dalam pelaksanaan Kemahiran Berfikir terhadap Pengajaran Penyelesaian Karang Murid Bukan Melayu Oh, oh jadi ini oh. jurnal pandai tak Hmm, Kita oh. pakai jurnal ni untuk kita bincangkan pasal artikel ni Betul? Wah, ok ok Jadi apa yang kita nak? Kita dulu mula-mula Kita mulakan dengan keutuhan wacana yang pertama kita ada kohesi iaitu keterikatan bahasa yang lemah. Menurut petikan daripada buku Strat 2, baris 6 hingga 8 pada artikel ini, uh, guru perlu mahir untuk mengaplikasikan kemahiran berfikir dalam pembelajaran bahasa Melayu. Selain itu, buku Strat 2 juga pada baris ke-18 hingga 20, pengaplikasian kemahiran berfikir dalam pembelajaran penulisan karangan Artikel ini uh, menunjukkan kesalahan di mana pengulangan frasa sama iaitu kemahiran berfikir dalam penulisan karangan secara berlebihan tanpa sinonim yang mana ia mengganggu kepelbagaian leksikal. Selain itu, penanda wacana yang tidak konsisten contohnya oleh hal yang demikian dan sehubungan itu digunakan berulang tapi dia tidak menghubungkan idea yang secara logik jadi cadangan pembetulan untuk uh, kohesi ini adalah menggunakan sinonim atau parafrasa seperti penggunaan KB dalam karangan dan penerapan kemahiran aras tinggi. Tambahan penanda wacana uh, juga uh, seperti selain itu. Di samping itu seterusnya dan oleh sebab itu bagi menunjukkan kesinambungan yang lebih logik. Oh, maksudnya. Betul wacana tu tak ada Maksudnya dia ayat tadi ada kesenapungan ah, ha, betul Ayat dia kurang lengkap tanpa Koheksi Oh faham okay, okay. Like. Yang kedua kita ada koheran Koheran ni pula ialah aliran makna yang kurang mantap Merujuk petikan artikel Pada buku serat 2 Baris 6 hingga 8 Guru berbahagia untuk mengaplikasikan Kemahiran berfikir dalam pembelajaran bahasa Melayu uh, like, uh, Selain itu, buku surat 2 juga baris 23 hingga 27 Kemahiran berfikir digunakan dalam penulisan karangan Supaya dapat menstrukturkan isi karangan dengan kemas dan teratur Analisis yang terdapat daripada artikel ini ialah huraian yang terlalu panjang tetapi... Tidak menjelaskan hubungan sebab akibat antara kemahiran berfikir Aa, Dan murid bukan Melayu yang kurang uh, Jadi mereka kurang fokus kepada tajuk sebenar Selain itu idea, idea yang terlalu umum Iaitu kemahiran berfikir dan idea khusus Iaitu murid bukan Melayu yang tidak disatukan Ia juga mengganggu keutuhan makna bagi artikel tersebut Jadi cadangan yang boleh dilakukan Uh, untuk mengenal uh, untuk pembetulan adalah dengan mengaitkan setiap peringkat dengan objektif utama iaitu murid bukan Melayu agar kesinambungan kesinambungan makna yang lebih kukuh. Selain itu menggunakan ayat berhubung konsep contohnya dalam konteks murid bukan Melayu kemahiran ini lebih penting kerana macam menggunakan huraian panjang tapi dengan ayat yang lebih lengkap dan lebih teratur supaya uh, pembaca tidak keliru dan tak cepat merasa bosan. Oh, so kita tak boleh meraku belaka maksudnya. Okay. Okay. Okay, kita teruskan dengan yang ketiga iaitu struktur wacana iaitu susunan isi yang tidak seimbang. Merujuk petikan buku teks 3 baris 1 hingga 35 Iaitu perintah masalah yang terlalu panjang dan bercampur dengan ulasan teori seperti Burbank 2004 dan men 2007 tanpa pembahagian kajian lepas tersebut Analisis yang kita dapat adalah struktur bahagian tidak tersusun iaitu masalah, teori dan kajian lepas yang bercampur adu. Tiada bahagian perbincangan selepas dapatan di mana wacana akademik terhenti tanpa analisis yang berlanjutan. Akhir sekali, implikasi kajian yang terlalu umum dan tidak berpaut pada dapatan sebenar artikel. Cadangan yang boleh dilakukan adalah dengan memisahkan bahagian kajian lepas daripada penyataan masalah. Kita juga boleh tambah bincangan selepas dapatan untuk analisis teori dan aplikasi. I kita boleh menggunakan um, Satu kecil Contohnya Kita bahagikan dengan analisa dapatan Perbandingan dengan kajian terdahulu Bagi menjadikan wacana lebih tersusun Oh maksudnya kita tak boleh campurkan semua sekali lah kan? Betul Kalau uh, tak pernah membaca akan keliru Kat mana bahagian mereka tengah baca kali kita ada kesimpulan iaitu kurang menyentuh kawasan lah. Merujuk kepada buku surat 8 baris 1 hingga 3. Para guru bahasa Melayu mempunyai kesediaan yang baik terhadap kepentingan kemahiran berfikir. Analisis yang kita dapati adalah kesimpulan hanya mengulang dapatan tanpa menghubungkan dengan objektif atau teori. Uh, ia juga tiada cadangan kajian lanjutan atau batasan kajian Jadi wacana tidak tertutup dengan lengkap dari sudut akademik uh, Cadangan yang boleh kita tambah baik adalah dengan menambah ayat kesimpulan sintesis Seperti secara keseluruhan Hasil kajian ini membuktikan bahawa tahap kesediaan guru berhubung rapat dengan keberkesanan KBKK Dalam kalangan murid bukan Melayu Selain itu, kita juga boleh uh, sertakan batasan kajian Contohnya, seperti lokasi atau size sampel Dan cadangan kajian pada masa hadapan Oh, jadinya sebenarnya kesimpulan ini kita kena rumuskan uh, Sekaligus dengan objektif dengan teori yang kita tajik kan? Betul! Ini bagi mengelakkan kesimpulan ini tidak tergantung Jadi inilah kekurutan wacana Wah, apa sebab juga sahaja lah. Ah, Lepas ni saya nak terangkan pasal rujukan pula boleh tak? Boleh, ya, saya kurang faham pasal ya, rujukan ni kan. Saya selalu keliru Lagi-lagi ni uh, edition tujuh tu Ya, faham. saya selalu buat salah Tegur, tegur Nanti kan saya akan terangkan Confirm, pasti kalian semua dah boleh buat ke? Uh, assignment dengan betul ikut kita Okay, Mariah Okay, kita terus kepada yang seterusnya Eh, saya dulu uh, Jadi ini rujukan ini rujukan yang saya ambil daripada artikel tadi. Yang saya highlight ni maksudnya penulisan dan rujukan dia salah hmm. aa, Kalau kita tengok yang dekat highlight tu Apa yang salah ni sebenarnya adalah rujukan aa, artikel ataupun jurnal dalam talian Sepatutnya dalam satu rujukan ataupun dalam jurnal aa, dalam talian Kita kena ada nama jurnal tu Tapi kalau kita tengok sini dia tak ada nama jurnal, dia cuma ada nama artikel saja. Jadi sebetulnya yang perlu kita buat ah ni ya. satu tidak ikut abjad kedua penulisan juga juga ni salah sepatutnya dia kena macam ni ah ini saya dah betulkan guna um, sentisi dalam word nanti saya ajar korang macam mana nak guna citation dalam word supaya mudah sikit kita nak buat rujukan lepas ni ok baiklah okay. jadi yang ni dah ikut abjad Dan yang kedua tengok tu Dekat uh, ini Yang italik ni adalah Nama jurnal tu hmm. ha, Sepatutnya Dalam satu rujukan Dalam satu juru, juru, uh, Rujukan artikel dalam talian Kita selalu Keliru uh, yang italik ni nama artikel Ke jurnal hmm. ha, Sepatutnya yang italik ada nama jurnal Kalau kalian confuse Apa beza jurnal dan artikel adalah Jurnal adalah satu benda Contoh macam ni Uh, College Student Journal Dalam College Student Journal tu ada banyak artikel ha, Jadi artikel ni ya. Yeah. Teaching Official Thinking in uh, introduction, Intro apa tu ha, Apa benda semua tu lah ha, Jadi itu dah bagi artikel dia ha, Ini cara tulis Rujukan dan talian yang betul Nampak tak? Dekat sini yang perlu diitalikan adalah Nama jurnal Tajuk artikel Jangan ditalik Haa, oh. Macam tu ha, Jadi apa kata al ala kita dah belajar Macam ni kita cuba tengok Dekat dalam citation word Sebab sebenarnya kalau kita guna citation word Lagi mudah daripada kita nak buat Dalam satu assignment Nak tengok tak? Nah. Jom kita tengok Kita buka word Salah buka apa? Saya buka awak ya? Sekejap ya? Allah oh, You will eh? Dia ya, sebelah kan perbincangan mesti ada Benda-benda ha, macam ni Haa saya bagi contoh macam um, okay, Ambil mana? Okey ambil yang kosong je lah Yang blank je lah ye Haa buka kat reference Asal nampak tak ni, citation kita ada style, sini ada APA, ada Chicago semua, so kita nak guna yang mana? APA! Betul, walaupun tak to date untuk buat ni tapi bolehlah kita gunakan untuk citation, it's okay, it's okay Jadi first kita masukkan station add new source kan, lepas tu Kat sini kita boleh pilih tau Kita nak book ke, nak ambil jurnal ke Jadi dia dah sediakan oh. lengkap dah buku. Contoh saya ambil uh, jurnal ah, Saya ambil jurnal okey Jurnal artikel ah, macam okay. tu Jadi taklah nama taklah nama dia punya penulis Contoh penulis dia Naini Lepas tu tajuk buku dia Uh, sosiologi dalam masyarakat. Eh itu artikel. Warna yeah. nah, ni paper. artikel. Ah, ada tak no. artikel? Journal tu yang besar tu ke? No? Ah, contohnya contoh kajian daripada pendapat of si. Pastu tahun, tahun mungkin 2 Pasal uh, so page Page mungkin Satu, dua, satu Hingga Satu, tiga, satu So, dah siap Jadi, dalam kursus tu Sekolah macam ni Ini dalam kursus Tapi untuk Rujukan belakang Contohlah Kat belakang please, Kita nak buat rujukan Tekan tak uh, Bibliografi ni uh, Setuju kan hmm. uh, Tekan So nanti kita boleh tukar terus ni Jadi rujukan Oh gitu Baru saya tahu Ya yeah, jadi lebih mudah Contoh kalau kita nak update Nanti kita bolehlah update je macam Nanti dia akan keluar semua Jadi rujukan kita macam lebih secure Sebab dah ada format So kita adalah benda Oh apa yang di kan? ni Apa yang nak kena condong ni Apa yang nak kena tak tu Jadi lebih mudah Okay saja untuk yang rujukannya pada kesalahan kamu tadi Lepas tu kita tengok lagi apa lagi kesalahan yang lain eh, ya. ha. so, uh, Kedua, penggunaan sumber dan rujukan uh, Menurut petikan daripada artikel tadi Buka surat 2, paris 6 hingga 8, Guru perlu mahir untuk mengaplikasikan kemahiran berfikir dalam pembelajaran bahasa Melayu Ayat yang kedua, buku surat 2, bahagian 23-27 Kemahiran berfikir digunakan dalam penulisan karangan supaya dapat menstrukturkan isi karangan dengan kemas dan teratur jadi yang boleh kita analisis ayat ini Rujukan luar disebut tanpa kurayan Atau perbandingan dengan konteks tempatan Iaitu murid ke Melayu pun Dan yang kedua semua rujukan adalah lama Iaitu pada tahun 2001 hingga 2007 Tiada seperti ini Jadi dia akan menjejaskan Kesegaran wacana ilmiah tu. Jadi untuk cadangan pembetulan Untuk penggunaan sumber rujukan ini Pertama kita ialah tambah rujukan lebih baru Contoh sekarang kita ambil 5 tahun ataupun 10 tahun Tapi seeloknya 5 tahun lah Which is 2020 hingga 2025 Sebab dia lebih up to date dengan kita punya isu semasa uh, Dengan semasa sekarang lah kan Untuk kita nak kekalkan ilmiah tu And yang kedua, huraikan kaitan teori asing dengan konteks tempatan Contohnya pendekatan Burbaj all tu 2004 dapat disesuaikan dalam konteks murid bukan Melayu di Malaysia kerana ha, jadi kita kena kaitkan lah supaya ada kolerasi antara semua yang kita nak jelas dalam artikel kita yang, dan yang ketiga gunakan rujukan format APA terkini dengan menggunakan pautan DOI atau laman jurnal rasmi jadi, itu sahaja mudah kan korang? Oh, baru saya faham. Haa, saya mudah kan? Pasti boleh buat dengan betul. Tak lah rata-rata mati kita lemah lagi buat kejukan. Jadi, okay, pasti kita boleh betulkan, okey? Okey. Terima kasih, Myra. Okey. Okey, seterusnya pula. Oh, okey. Terima kasih, Myra. baca ayat maka menjadi peranan utama guru supaya dapat mewujudkan persekitaran yang untuk suasana kemahiran berfikir di dalam bilik darjah agar dimanfaatkan terhadap pencapaian pelajar. Kemana salahnya? Salahnya sebab ayat ini kurang jelas kerana penggunaan yang untuk suasana tidak betul dari segi tata bahasa. Kalau kita baca pun nampak sekali okay. Tak nampak Yang aku, Yang untuk suasana apa tu? Seterusnya ha. ha. kesalahan yang kedua Penggunaan agar dimanfaatkan terhadap pencapaian mereka Juga tidak benar dari segi makna Jadi uh, untuk betul ayat ini Kita perlu guna ayat uh, Maka menjadi peran utama guru untuk menyediakan persekitaran pembelajaran yang dapat menggalakkan kemahiran darjah agama memberi manfaat terhadap pencapaian murid. seterusnya ayat yang jelas daripada teks ayat pengaplikasian kemahiran yang berfikir dalam pengajaran karangan Oleh guru semasa mengajar dapat membantu murid melahirkan idea lebih kreatif. analisis kesalahan dia frasa dalam pengajaran karangan oleh guru semasa mengajar berulang makna which is pengajaran dan mengajar tu dia benda yang sama je sebenarnya jadi bila membaca-baca tu dia jadi agak peniru lah kan hmm. jadi untuk membentukkan ayat tu pengaplikasian kemahiran berfikir oleh guru dapat membantu murid melahirkan idea lebih kreatif dalam penulisan karangan hmm. oh jadi tak sakit Artikel pun ada ayat yang Ya yeah, yeah, yeah. Sebab ialah Manusia membuat kesilapan Tuh so, Saya setuju okay. Okay, Seterusnya Perkembangan idea secara logik dan kohesif Dalam artikel Ayat yang salah Kemahiran berfikir Menyediakan generasi pada masa kini Untuk menghadapi kehidupan yang penuh mencabar Dalam era perkembangan teknologi termasuk perubahan dan perkembangan pelbagai budaya. Kenapa ayat salah? Sebab ayat ini dia terlalu panjang dan kurang perkataan penghubung yang menunjukkan kesinambungan ayat. Hmm. Jadi bila uh, baca baca tu dia terlalu panjang kan jadi dia hmm. sukarlah nak difahami ayat itu. Jadi cadangan pembetulan dia kemahiran berfikir penting bagi menyediakan generasi masa ini menghadapi cabaran kehidupan model. Dalam era teknologi dan globalisasi, individu perlu berfikiran kritis untuk menyesuaikan diri dengan perubahan budaya. Okey, setakat ini korang faham ke? Faham? faham. Oh, dia The... yeah, sangat. Saya macam baru. Oh, macam Saya nak buat dia. Ya. Saya seteruskan, ya. Yeah. Okey. Okey, ni akhir sekali which is langkah-langkah penulisan yang teratur. Dalam artikel yang kita baca tu, dia adalah kesalahan ke uh, di mana artikel ni mempunyai perenggan yang terlalu panjang tanpa subtopik kecil. Jadi bila pembaca baca macam sukar nak uh, detect which is dia punya point hmm. utama. Yes. Jadi yang kedua, bahagian penyataan masalah bercampur dengan huraian teori menyebabkan idea utama sukar dikenal pasti. Jadi cadangan pembetulan untuk menghasilkan artikel yang sempurna, kita kena gunakan Tajuk kecil atau perangkat berasingan seperti ini. yang pertama, masalah dalam pengajaran guru and then teori dia uh, tertutup ke konteks masalah dalam pengajaran guru dengan campur-campur uh, dengan murid apa Yang kedua, masalah dalam kalangan murid begitu juga. Dan yang ketiga kepentingan kemahiran berfikir. Jadi ketiga-tiga sub ni perlu diuraikan dengan huraiannya uh, tersendirilah tak boleh campur terus campur aduk nanti pembaca uh, suka para lah, nak faham apa semua itu. Okay, jadi itu saja daripada saya untuk hmm. aspek yes. kejelasan. Oh, tapi kan hari ini juga, okay. kita tak tahu kalau kita nak buat satu ayat atau perlengkai, maksimum baris kena dua pula saja. Kalau lebih memang dah tak cantik dah, dah merifik Oh, lah. ya, sebab kita kena juga ada struktur hmm. penulisan yang cantik itu. Baru dah dia nampak satu perlengkai ni hmm. macam terlalu banyak. banyak perlengkai ni cacat lah ah, sempurna betul. kita kena amalkan pemerendangan yang seimbang Ya yeah, betul, baru kita boleh skor tinggi untuk pada second ni Betul, jadi nampak tak kita, kita, no. kita yeah, semua ah, yeah, dah siap lah korang Kita dah faham dah Kita dah faham dah sebenarnya Wah, Sebab kita dah faham Betul ha, Jadi dia boleh hantar kalau tu Fatimah dah yeah, siap Ya, tak sabar, <tuk> mesti dapat A+. <air> <tuk> betul